Selamat sejahtera, nama saya Eng Sao Tang. Saya akan mula membentangkan pengenalan bayangkan Boy Raras untuk bersedimentasi dengan bersama termometer. Dimensi anthropometric merupakan faktor yang penting dan perlu diterapkan dalam penggunaan produk kami. Dengan kemunculan wabak COVID-19, semua anggota masyarakat perlulah patuh pada prosedur operasi standard. Setiap pusat membeli belah atau kedai perlu mengambil suhu pelanggan dan pastikan mereka mensanitasi tangan. Mensanitasi tangan bersama termometer dalam pasaran telah menyebabkan banyak isu kesihatan seperti kecederaan lutut dan belakang badan dan ketidakselesaan. Mensanitasi tangan bersama termometer dalam pasaran tidak ekonomik. Justeru, tujuan kajian ini adalah untuk mengaji keberkesanan dan kesan penggunaan bayangkan Boy Raras untuk mensanitasi tangan bersama termometer kepada masyarakat dari aspek fizikal. Untuk latar belakang kajian, pada zaman endemik kini, penggunaan bersanitasi tangan dan termometer adalah amat diperlukan. Hal ini kerana bersanitasi tangan boleh mensterilkan tangan dan mencegah penularan wabak COVID-19. Manakala termometer digunakan untuk mengepasti seseorang yang mungkin mempunyai jangkitan COVID-19. Dengan produk yang ergonomik, produk itu dapat menimbulkan kelesuan, memastikan semua tindakan senang untuk dicapai dan mengurangkan pergerakan berlebihan. Dalam mekanisme Boy Raras, produk yang mempunyai ciri-ciri ergonomik yang sesuai untuk semua pengguna dapat dihasilkan. Antara isu kesihatan yang sering terjadi apabila tidak mengambil berat tentang penggunaan bayangkan Boy Raras untuk bersanitasi dengan personal termometer ini ialah otot betis dan tendon Achilles menjadi tegang. Kecederaan lutut, kecederaan belakang badan dan ketidakselesaan dapat diselesaikan. Kajian ini telah menghasilkan cadangan dan garis panduan untuk menangani ekonomik, penyesuaian keselesaan dan risiko kesihatan yang berkaitan untuk visual ketidakselesaan dan gangguan musculoskeletal. Inilah semua daripada saya. Terima kasih. Salam sejahtera, nama saya Martin. Bagi menjalankan kajian ini, sebanyak 95 responden telah kami pilih dari golongan pelajar UTHM dan juga orang awam dengan Google Form. Dan Google Form ini terdapat 5 soalan seperti yang ditunjukkan berikut. Soalan pertama menanyakan bahawa adakah anda berasa selesa dengan ketinggian termometer yang disediakan di laluan kemasukan tempat awam? Dan soalan kedua ialah, adakah anda berasa selesa dengan ketinggian pensanitasi tangan yang disediakan di laluan kemasukan tempat awam? Soalan ketiga merupakan, adakah anda berasa selesa dengan jarak antara termometer dengan pensanitasi tangan yang disediakan di laluan kemasukan tempat awam? Dan pernahkah anda atau rakan anda tidak dapat mengukur suhu akibat termometer terlalu tinggi? Dan akhir sekali, kawasan manakah yang anda berasa tidak selesa ketika mengukur suhu dan membersihkan tangan yang diberikan pilihan seperti tengkuk, bagian belakang badan, bahu, pinggang, betis dan sebagainya. Tengah kajian ini disediakan atas gangguan maskulesterol dan risiko kesehatan yang sering berlaku ketika seseorang individu menggunakan termometer dan juga pensanitasi tangan yang disediakan atas bentuk cara dan juga posisi pengguna termometer dan pensanitasi tangan. Hai, nama saya Zaluk Mamirosli, nombor matriks A20018. Sekarang saya akan sambung pada bahagian keputusan kajian. Berdasarkan kajian yang telah dijalankan oleh kumpulan kami terhadap kira-kira 95 pelajar sekitar Universiti Tunus Sion dan orang awam, kami mendapati bahawa terdapat beberapa masalah dan ketidakselesaan yang sering dihadapi oleh mereka. Berdasarkan keputusan soalan yang ditanyakan tersebut, adakah mereka selesa dengan ketinggian termometer yang biasanya disediakan di tempat awam? Sebanyak 57.9% daripada responden memberikan respon tidak selesa dan sebanyak 47.4% daripada responden juga menyatakan bahawa mereka kurang selesa dengan pensanitasi tangan yang sedia ada di laluan kemasukan tempat awam. Okay, seterusnya, melalui kaedah kajian, kami juga mendapati bahawa sebanyak 53.7% responden mengalami masalah dan kurang selesa dengan jarak antara termometer dengan pensanitasi tangan. Berdasarkan data yang diperoleh, sebanyak 46.3% dari responden juga pernah mengalami situasi di mana mereka atau rakan mereka tidak dapat mengukur suhu akibat ketinggian termometer yang disediakan adalah terlalu tinggi. Okay, sekarang bagi soalan yang terakhir, pada bahagian anggota badan, manakah yang kurang selesa ketika anda mengukur suhu di tempat awam? Kita boleh rujuk pada graf. Antara masalah yang dihadapi oleh mereka ialah tidak merasa selesa pada bahagian tengkuk sebanyak 24.2%. Kurang selesa pada bahagian belakang badan 36%, kurang selesa pada bahagian bahu 8.4%, kurang selesa pada bahagian pinggang 15.8%, kurang selesa pada bahagian betis 37.7%, dan tidak selesa pada lain-lain bahagian ketika mengukur suhu dan mensanitasikan ialah sebanyak 1.1%.
Okay, kumpulan kami juga telah mempunyai data berkenaan purata ketinggian pelajar sebagai pemboleh ubah untuk mengenal pasti masalah ini dengan lebih terperinci terhadap kajian ini. Okay, seterusnya adalah pada bahagian pengukuran data antropometrik. Okay, untuk pengukuran data, klarifikasi pertama yang kami pilih ialah ketinggian mata ketika berdiri. Okay, bagi lelaki, untuk data pertama dan data ke-99, kami perolehi sebanyak 116.3 dan 171.6%. Untuk min dan SD pula, nilai yang didapati ialah sebanyak 155.5% dan 14.1 bagi min. Okay. Untuk pada bahagian perempuan pula, data pertama dan ke-99 diperolehi ialah sebanyak 130.5% dan 157.0%. Manakala min dan SD-nya pula ialah sebanyak 143.1% dan 6.3 bagi SD-nya. Okay. Untuk ketinggian siku ketika berdiri pula, bagi lelaki persentai pertama diambil ialah sebanyak 81%, manakala nilai bagi perempuan pula ialah sebanyak 86.4%. Untuk data ke-99 pula, bagi lelaki ialah sebanyak 132.4% dan min sebanyak 103.7%. Manakala bagi perempuan, data ke-99 yang diperolehi ialah sebanyak 106.5% dan min sebanyak 143.1% telah diperolehi. Okay. Seterusnya ialah panjang kaki. Bagi lelaki untuk data pertama ke-99, kami memperolehi sebanyak 24.7% dan 27.5% untuk min. Untuk min dan SD-nya pula, nilai yang didapati ialah 21.9% dan 1.3 bagi SD. Untuk perempuan pula, data pertama dan data ke-99 diperolehi ialah sebanyak 20.4% dan 25.5%. Manakala min dan SD-nya pula ialah sebanyak 27.7% bagi min dan 1.2 bagi SD. Okay, akhir sekali ialah lebar kaki. Untuk data pertama dan data ke-99, kami memperolehi sebanyak 21.9% dan 27.5% untuk min. Dan SD pula nilai yang didapati ialah 9.6% dan 0.7% SD. Untuk perempuan pula, data pertama dan data ke-99 ialah 7.4% dan 12.7%. Manakala min dan SD-nya pula ialah sebanyak 8.9% dan 1.0%. Jadi sekarang kita akan meneruskan pembentangan kita dengan penyangga pensentas silangan bersama termometer semasa dan cadangan reka bentuk penyangga boleh laras untuk pensentas silangan bersama termometer PBRBT. Jadi berdasarkan beberapa pemerhatian yang telah dibuat, penyangga pensentas silangan bersama termometer yang digunapakai di banyak tempat seperti restoran, pasar raya dan banyak lagi tempat yang boleh dikunjungi orang ramai, terdapat satu masalah kepada beberapa jenis pengguna yang terlalu pendek atau terlalu tinggi, di mana jika berlaku kepada orang pendek, paras dahi mereka tidak tersampai kepada paras termometer tersebut. Dan ini juga berlaku kepada orang yang tinggi, di mana mereka memerlukan untuk tunduk bagi mengambil suhu. Selain daripada itu, alat pensentas silangan juga pada awalnya berada pada tempat yang sama atau berasingan dengan termometer, dan juga memberi masalah kepada pengguna yang mungkin tidak begitu selesa kerana pensentas silangan diletakkan pada posisi yang kurang fleksibel. Ini diperlihatkan sebagai sesuatu yang menyusahkan pengguna-pengguna tertentu. Jadi beberapa cadangan reka bentuk telah pun dibuat kepada PBLPT, iaitu ia dapat melaraskan ketinggian termometer tersebut dengan menggunakan sistem kerja gas spring, di mana tekanan udara digunakan dengan cara memijak kepada papan memijak sekaligus memudahkan pengguna untuk mengambil suhu mereka dan mensanitasi tangan mereka. Terdapat papan pemijak di mana pengguna boleh memijak di bahagian kanan untuk menaikkan ketinggian termometer dan pijak pada bahagian kiri untuk turunkan ketinggian termometer. Jadi reka bentuk PBLPT ini dihasilkan selepas mengambil kira beberapa faktor-faktor penting dalam data antropometrik dalam kalangan pengguna. Selamat sejahtera, nama saya Jun Lim Jiaji dan saya akan terangkan tentang dimensi PBLPT. Untuk informasi anda, data antropometrik bagi rakyat Malaysia telah digunapakai dalam reka bentuk dimensi PBLPT. Antaranya adalah ketinggian mata ketika berdiri. Data tersebut digunakan dalam reka bentuk ketinggian termometer. Ukuran yang digaji adalah ke-1 persentau perempuan sehingga ke-99 persentau lelaki. Hal ini kerana PBLPT adalah direka bentuk supaya ia boleh laraskan ketinggian termometer dan juga pensanitasi tangan mengikut ketinggian penggunanya. Jadi, kami perlukan data orang yang terpendek dan juga orang yang tertinggi dalam Malaysia. Teruskan penerangan. Ukuran yang digaji bagi ketinggian mata ketika berdiri adalah 130.5 sehingga 171.6 cm. Selepas ditambah toleransi,
ketinggian termometer yang terendah adalah 126.58 cm, manakala ketinggian yang paling tinggi bagi termometer adalah 196.58 cm. Saya nak ingatkan, dimension dalam lukisan tersebut adalah dalam unit mm. Seterusnya, ketinggian siku ketika berdiri telah digunakan dalam mereka bentuk ketinggian pensanitasi tangan. Dan ukuran yang dikaji adalah 86.4 sehingga 132.4 cm. Selepas ditambah toleransi, ketinggian pensanitasi tangan yang terendah telah ditetapkan pada 81.65 cm, manakala ketinggian pensanitasi tangan tertinggi telah ditetapkan pada 151.65 cm. Selain itu, data antropometrik juga digunapakai dalam mereka bentuk papan pemijak. Bagi papan pemijak, data panjang tapak kaki telah digunakan dan ukuran yang digaji adalah puratanya, iaitu 22.3 cm. Seterusnya, purata lebar tapak kaki juga digunakan, iaitu 9.25 cm. Selepas ditambah toleransi, panjang dan lebar bagi papan pemijak tersebut adalah 23.3 cm dan 10.1 cm. Itu sahaja daripada saya. Saya akan pas kepada ahli kumpulan lain. Secara ringkasnya, berdasarkan graf keputusan dan perbincangan serta data antropometri, kita boleh mendapati bahawa terdapat kebanyakan orang yang menghadapi masalah kesakitan pada bahagian belakang badan dan juga bahagian tengkuk semasa menggunakan pensanitasi tangan dan termometer lama. Bagi mengatasi masalah tersebut, kumpulan kami telah berjaya membina bentuk yang boleh laras untuk pensanitasi tangan bersama termometer, iaitu PBLPT, yang diharap boleh menyelesaikan dan memudahkan kegunaan para pengguna secara lebih selesa dan memuaskan hati mereka. Itulah sahaja daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.